SOP COVID-19 untuk siapa? Rupa-rupanya pelanggaran Standard Operating Procedure SOP COVID-19 bukan hanya dilakukan oleh makcik yang bebal tentang risiko penyakit tetapi oleh menteri yang bijak pandai. Seorang menteri yang memiliki sijil Falsafah Kedoktoran PHD dia dakwa melanggar SOP berhubung COVID-19 yang dikuatkuasakan oleh Kerajaan Perikatan Nasional dengan penuh ketegasan kepada rakyat jelata. Pada 18 Ogos, Ahli Parlimen Pakatan Harapan Seputih Teresa Kok mendedahkan di Parlimen hari ini bahawa seorang Menteri Persekutuan tidak menjalani kuarantin mandatori selama 14 hari sepenuhnya setelah kembali ke Malaysia dari lawatan tidak rasmi ke Turki. Teresa berkata Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi Datuk Dr. Muhammad Khairuddin Aman Razali telah mengunjungi Turki sehingga 7 Julai tetapi berada di Parlimen pada 13 Julai hanya 6 hari kemudian. Menteri sendiri tidak mengikuti SOP katanya ketika mencelah ucapan Ahli Parlimen Pakatan Harapan Gopeng Dr. Lee Boon Chai semasa perbahasan langkah-langkah sementara untuk mengurangkan kesan penyakit coronavirus 2019 Rang Undang-Undang 2020. Menteri Perusahaan Perladangan dan Komoditi dia pergi ke Turki pada 3 hingga 7 Julai tapi pada 13 dia datang ke, ke Parlimen jadi kita tahu semua yang pergi ke luar negara mereka harus uh, di quarantine selama 14 hari. Tapi sekarang yang menteri, kabinet sendiri tidak ikut. Malaysia telah menguatkuasakan kuarantin wajib 14 hari untuk semua yang kembali dari luar negara. Mereka yang kembali akan diuji semasa ketibaan. Dalam hubungan ini, mereka yang mendapat keputusan negatif mesti menjalani kuarantin 14 hari, mandatori. Sementara mereka yang positif akan dihantar ke hospital untuk rawatan selanjutnya. Maknanya, jikapun menteri berkenaan mendapat keputusan negatif sekalipun, beliau wajib mematuhi SOP yang dibuat oleh kerajaan kesihatannya sendiri. Bekas timbalan Menteri Kesihatan, Dr. Lee Boon turut bertanya mengapa Menteri Berkenaan tidak menjalani kuarantin sedangkan COVID-19 amat parah di Turki. Negara tersebut berhadapan dengan kira-kira 250 ribu kes dan 6 ribu kematian. Pelanggaran perintah ini boleh dihukum di bawah Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 hingga penjara 2 tahun denda atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Ahli Parlimen Muaz Said Sadiq Abdul Rahman dalam ciapan di Twitter merujuk bagaimana hukuman pelanggaran SOP berbeza antara pemimpin dan rakyat. Menteri tak perlu ikut SOP, tak perlu karantin, tak perlu bayar denda kalau kena pun paling minima. Rakyat makcik didenda RM8,000 kerana melanggar perintah kuarantin siapnya. Beliau berkata situasi ini tidak munasabah ridiculous mana keadilan mana rasa tanggungjawab Soalnya, pada 14 Ogos lalu seorang wanita yang gambarnya tular di media sosial memakai gelang pengesanan kuarantin coronavirus COVID-19 sedang makan di restoran, dijatuhi hukuman penjara sehari dan denda RM8,000 selepas mengaku bersalah atas pertuduhan yang dikenakan terhadapnya di Mahkamah Majistret. Nur Emma Muhammad Hashim yang berusia 72 tahun dituduh di bawah Seksyen 15 Kurungan 1 Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988. Wanda Berkenaan juga dituduh melakukan kesalahan di bawah Seksyen 22 Kurungan B Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 24 Kurungan E Akta yang sama. Tang Sri Dr. Jamilah Mahmud dalam satu ciapan menegaskan tiada siapa mengatasi undang-undang noktah. Dr. Jamilah ialah penasihat khas kesihatan awam kepada Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Nah, Inilah hakikat keadilan versi Perikatan Nasional yang diagung-agungkan oleh parti politik yang membawa slogan Islam memimpin. Layanan yang berbeza ini ibarat menabur garam pada luka rakyat yang sudah tertekan dengan krisis COVID-19. Sungguh memalukan.